dah sampai di Melaka semula. So, saya dah belok-belok di KL. So, jangan lupa untuk nak scratch in, turn notification. Dan kita akan masuk meeting sedikit. So, besok sambung trip yang we launch di minggu depan, di next weekend. So, jangan lupa untuk nak scratch in, turn notification. Dan kita akan pergi ke next vacation nanti. So, korang stay tuned. So, bye-bye. See you next week.